Pemain bergu utama wanita negara, Pearly Tan kini memegang rekod dunia Guinness dengan pukulan smash paling laju. Beliau mengukir namanya di dalam buku rekod dunia itu untuk kategori pukulan badminton terpantas wanita dengan kelajuan 438 km sejam. Perkara itu disahkan Persekutuan Badminton Dunia BWF dalam halaman media sosialnya semalam. Rekod itu dicapai di sebuah gimnasium kilang Yonex di Saitama, Jepun pada 14 April lepas dan disahkan oleh hakim-hakim rekod dunia Guinness. Pukulan smash pemain berusia 23 tahun dari Kedah itu lebih laju daripada rekod kelajuan kereta Formula 1 F1 iaitu pada 372.6 km sejam. Pearly yang bergandingan dengan MT Nakini berada di ranking ke-11 dunia.